嗨，同学们早安！我是 SK Slum 3的陈老师。今天我们要学习国小华语二年级。国小华语，马斯吉呢 ？Sekolah Kebangsaan 二年级 ，Darjah dua 年级 ，Darjah 二 dua 单元一 ，Unit satu 单元 Unit 一 satu。我的名字 ，saya punya nama。来，跟老师一起读。你好，你好 ，maksudnya kabar baik awak。你好，叫叫 ，maksudnya panggil panggil。接下来，今年，今年 ，tahun ini， 今年 ，tahun ini， 八岁，八岁 ，lapan tahun， 八 lapan 岁 ，tahun lapan tahun， 八岁，二年级。二年级 ，darjah dua， 二年级 ，darjah dua， 红班，红班，班 ，class， 红 ，merah，class merah， ini untuk nama class， contohnya class delima pan， ini 红班 ，class merah。接下来，蓝班，蓝班 ，class， 比如 ，class， sebut 班，比如 ，kita sebut 蓝 ，jadi class 比如。学生，学生，你老师无浪卡机，学生 tu murid murid， 学生 murid murid。来，拿出你的课本 ，keluarkan buku teks， 打开第一页 ，buka muka surat satu， 跟老师一起读 ，ikut 老师 baca。单元一 ，unit satu， 单元一，我的名字 ，saya punya nama， 我的名字 ，saya punya nama。你好 ，kabar baik awak。Okay, robot ni cakap khabar baik awak. Dalam bahasa Cina, robot kita sebut 机器人. Okay, 机器人说，机器人 bercakap. 你好，你叫什么名字？你 awak 叫 panggil 什么 apa 名字 nama? Awak panggil apa nama? 你好，khabar baik awak. 我叫安曼。Saya panggil Aman. Maknanya nama saya Aman. 你好，我叫安曼。给机器人说，机器人 bercakap pula. 你今年几岁？你今年几岁 ？Awak tahun ini berapa umur？ 你 awak 今年 tahun ini 几 berapa 岁？umur， 我今年 ，saya tahun ini 八岁 ，saya tahun ini 八岁 ，maknanya 我今年八岁，我 saya 今年 tahun ini 八岁 ，lapan tahun。打开第二页，我会读 ，saya boleh baca， 我姓黄 ，saya。Nama keluarga Huang, nama keluarga Ming, nama Xiao Lan, nama dia Xiao Lan, Sing nama keluarga Huang, ni nama keluarga dia. Wo Sing Huang, jadi nama pertama untuk budak Cina, orang Cina sebenarnya ialah nama keluarga dia. Wo Sing Huang, saya nama keluarga ialah Huang.Maknanya Huang adalah nama keluarga dia. Ming ni nama
untuk orang tersebut. Untuk yang tulisan kedua dan ketiga, Xiao Lan, Xiao Lan ni nama dia. Wo jin nian, saya tahun ini, 8岁, 8 tahun. Tu ni belajar, 2年级, 2年级 maknanya darjah 2. Hong ban, kelas merah. 2年级 darjah 2, Hong ban, kelas merah. Kami akan sebut darjah dulu, lepas tu diikuti dengan nama kelas. Kena seichi tu. Wo hui tu, saya boleh baca. Wo xing huang, ming xiao lan. Wo jin nian, ba shui. Du er nian ji, hong ban. 来，我们读一读下面的字啊。Kami baca tulisan di bawah. Wo hui tu, ba, lapan, tu.Tu ni dua maksud. Satu tu belajar, satu tu baca. Ya. Er, dua, ji. Ji biasanya akan gabung dengan nian ji. Gabung dengan tulisan ini. Nian ji. Dia akan jadi darjah. Okay. 接下来打开课本第三页muka surat tiga. 我会读 saya boleh baca. Okay. 老师ajar awak baca nama dua orang ni. Ni nama dia.黄小兰，黄小兰 ，ini 黄小兰，黄 nama keluarga 小兰 ，OK 小兰 punya nama sepatutnya ni 小兰 ，OK 安曼 ，ini lah nama dia 安曼 budak ni 安曼 ，OK bila kami baca dialog tak akan baca nama budak terus ya， 你好 ，khabar baik awak， 我姓黄。Saya punya nama keluarga ialah Huang. Huang ni sebenarnya kuning. Ming. Ming nama Xiao Lan. Xiao Lan nama dia Xiao Lan. Jin nian tahun ini 8岁, 8 tahun. Ni hao. Khabar baik awak. Wo shi An Man. Saya ialah An Man. Wo ye si 8岁. Saya juga ialah 8 tahun. Wo shi 2年级.Saya ialah darjah 2, Hong Ban, kelas merah, de, punya, 学生. 学生tu, murid-murid. Ni ne, awak pula. 我是蓝班的学生. Saya ialah kelas biru, de, punya, 学生, murid-murid. 我会认, 要跟老师一起读, 我会认, 认你kenal. De tu apa?Punya, sheng. Sheng ni ada banyak maksud. Tapi di sini, kami nak belajar xue sheng. Ya, xue sheng, murid-murid. Ne, ni tak ada maksud sebenarnya. Ni ne, maknanya awak pula. Ha? Macam satu kata penegasan. Okay, 接下来打开第五页。三, 记一记, 说一说, ingat, bercakap. Ni awak kena hafal ya.Okay, contohnya ni budak ni, dia perkenalkan diri, 自我介绍。我叫林小明。我 saya 叫panggil林小明。Ni nama dia 小明。林 ni nama keluarga dia。我今年八岁。Saya tahun ini 8 tahun 八岁。我今年 saya tahun ini 读 belajar 二年级。Darjah 2, Hong Ban, kelas merah. 今日功课 okay. Hari ini punya homework ataupun kerja sekolah. Okay, 老师nak awak lukis gambar awak sendiri. Ini sebagai contoh sahaja. Okay, lukis secantik mungkin. Okay, lepas warnakan.Di bawah dia tulis ikut peta. Sentiasa ingat satu peta, satu tulisan. Ni hao. Okay, tulis ni hao. Ni satu peta, hao satu peta. Ya. Wo jiao, wo satu peta, jiao satu peta. Okay. Ni hao, khabar baik awak, wo jiao saya panggil. Ini tulis nama Melayu awak dulu.Okay, bila awak kembali ke sekolah, 老师ajar awak nama Cina. 我今年 saya tahun ini 8岁.
8 tahun. Di sini老师拿我 tulis nama pendek sahaja. Ya? Biasanya orang panggil awak siapa? Contohnya orang panggil awak Nick. Ataupun orang panggil awak Aiman. Orang panggil awak Dokman. Okay? Jadi tulislah nama Melayu. Okay? Tapi secara ringkas. Lepas tu jangan lupa tulis hari dan tarikh. Okay? 谢谢同学们，别忘了点击订阅，以便随时能第一时间观赏到最新的视频。Jangan lupa tekan subscribe, subscribe tulisan ni untuk memastikan awak sentiasa mengikuti channel 老师 tak perlu bayar. Okay, jumpa lagi.